Adik. Of course adik. Masa tu rasa macam perjuangan harus diteruskan. Tak boleh tinggal dekat Penang seorang, kita bawa balik Johor lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persandingan pasangan mempelai yang kita raikan pada hari ini iaitu Alif Idham dengan pasangan pilihan hatinya Nurul Ain binti Odman, tepat di Asmara Event Hall, Taman Kota Matai. Di bawah langit yang cerah berseri, tersulam cinta dua hati murni. Alif Idham dijaga berbudi, langkahnya tenang, impian tinggi. Nurul Ain, gadis bersahaja, lembut tutur, santun bicara. Bunga mekar di taman jiwa, menjadi pelengkap dalam cerita. Saya nak ucapkan selamat pengantin untuk adik saya Alif dan isterinya Ain. Semoga menjadi pemimpin yang adil, penyayang dan bertanggungjawab. Semoga Allah memberkati setiap langkah korang, kurniakan zuriat yang soleh dan soleha, serta membina keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Selamat pengantin baru kepada anak saya Nurul Ain binti Osman dan menantu saya Alif Idham. Semoga bahagia ke anak cucu hingga sepanjang hayat, hingga ke jannah. Sepanjang 2 bulan berkahwin ni apa tak expect? Tak expect lah yang Ain pandai masak. Sebab saya bercinta dia kata dia tak pandai masak. Dia dah kahwin dia pandai masak sebenarnya. Tipu. Saya dah cakap dah saya pandai masak tapi sikit je. Bagai dilanda taufan, itulah iman. Selamat pengantin baru untuk Ain dengan Alif. Okay, may the happiness is always be yours. Hidup ni singkat, enjoy. Saya masak tapi dia tak makan, tu je saya nak marah. Tu je lah. Setakat ni tak ada lagi lah. Setakat ni alhamdulillah lah dia makan semua benda dah saya masak. Tapi jangan kau ragu niat cintaku. Kepada Ain dan Alif, mengucapkan selamat pengantin baru. Semoga perkahwinan dirahmati Allah dan kekal hingga ke anak cucu. Aku tak berpura, kau pun tahu. Semoga ikatan perkahwinan ni kekal hingga ke jannah. Apa-apa masalah kami boleh harungi sama-sama. Amin. Boleh bertolak ansur sesama sendiri, sentiasa bersabar dengan kerenah masing-masing. Wish yang sama juga. Dia pun dah ambil lah semua wish saya. Sama lah, sama.